اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه. يا سيدي يا رسول الله يا من له الجاه عند الله إن المسيئين قد جاءوا لذنبي يستغفرون الله يا سيدي يا رسول الله يا من له الجاه عند الله إن المسيئين قد جاءوا لذنبي يستغفرون الله يا سيدنا رسلي يا طهير يا غاية قصدي والشهيد صلى عليك العادل القدير في كل وقت وأحياني يا سيدي يا رسول الله يا من له الجاه عند الله إن المسيئين قد جاءوا لذنبي يستغفرون الله يا سيدنا رسلي يا طهير عبدك على بابكم هاني دائم بمعروفكم شاكي في كل وقت وأحياني يا سيدي يا رسول الله يا من له الجاه عند الله إن المسيئين قد جاءوا لذنبي يستغفرون الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat kembali ke episod 7 rancangan After Hours dari Masjid Al-Istighfar. Hari ini kita akan mendengarkan tazkirah dari Al-Fadil Ustaz Muhammad Nuzahan yang bertajuk Membaja Jiwa. Falyatafaddal Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala wa ba'd. Yang saya hormati, saya muliakan para netizen, khususnya para jemaah daripada Facebook Masjid Al-Istighfar yang telah mengamanahkan saya untuk menyampaikan tazkirah pada malam ini yang bertajuk Membaja Rohani atau Membaja Hati Kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Pertama-tama kita senantiasa memanjatkan syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala ala kulli hal, dan selawat dan salam kita panjatkan buat junjungan besar kita baginda Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Para jemaah yang dimuliakan dan dihormati, pada malam ini
kita akan membincangkan mengenai membaja hati dan membaja jiwa sebagai sesuatu tazkirah yang disampaikan, yang diamanahkan oleh Masjid Al-Istighfar. Kita pertama-tamanya berada hampir seminggu ataupun malam ini sudah malam ke-7 ya, di dalam bulan Ramadan, dan kita menghadapi dan melalui Ramadan ini dengan sesuatu perkara yang berbeza pada kali ini. Walaupun tanpa kita berbuka bersama, walaupun tanpa kita bertarawih di masjid bersama berjemaah, tetapi saya kira inti daripada Ramadan itu tetap sama, yang mana di antaranya adalah untuk mencapai takwa. Dan episod Ramadan kali ini, dalam kita ingin mencapai takwa, tentunya kita berhadapan dengan perkara-perkara yang berbeza, dengan perjuangan-perjuangan yang berbeza. Tuan-tuan, daripada segi istilah puasa itu adalah al-imsak, ataupun kita mengatakan menahan, imsaku an muftirin, menahan diri daripada makan, minum, melakukan hubungan seksual bersama pasangan di siang hari di dalam bulan Ramadan. Perilaku kita dalam menahan diri dari makan dan minum pada siang hari bulan Ramadan dikatakan oleh para ulama adalah satu perilaku yang membawa kita merubah daripada sesuatu kebiasaan yang dilakukan. Kalau biasanya kita dalam bulan-bulan yang lain makan dan minum, di bulan Ramadan kita tak makan dan minum. Dan juga perilaku tidak makan dan minum ini bukan hanya mendidik kita untuk melakukan satu perubahan-perubahan dalam kehidupan kita, bukan hanya sebagai satu peluang untuk menjadikan kita dapat berubah, tetapi apabila kita amati perkara yang kita tahan, perkara yang kita kendalikan, perkara yang kita uruskan, merupakan perkara-perkara asas dalam kehidupan manusia, iaitu makan dan minum. Apabila kita dilatih untuk mengendalikan diri daripada tidak makan dan tidak minum, maka ulama di sini menyatakan kita juga mampu untuk mengendalikan nafsu, untuk mengurus syahwat, untuk mengendalikan segala aspek dalam kehidupan kita. Kerana kita ditakdirkan ataupun dianjurkan, ya, kita dianjurkan di dalam bulan Ramadan untuk tidak makan dan minum, untuk mengendalikan perkara-perkara yang paling basic, paling asas. Perkara-perkara yang paling asas ini, tuan-tuan, kalau kita dapat kontrol istilahnya, kita dapat jaga istilahnya, maka perkara-perkara yang lebih daripada ini, insya-Allah kita juga dapat mengurus dan menjaganya. Itu daripada satu sudut melihat Ramadan. Daripada sudut-sudut yang lain, kita menilai dan melihat Ramadan juga dengan kita berakhlak dengan akhlak-akhlak Rabbani, yang mana kita cuba mentauladankan sifat-sifat yang baik dalam hidup kita. Seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala sendiri tidak makan, minum dan berpasangan, kita juga berusaha untuk menauladani atau mengikuti sifat-sifat Tuhan yang baik, seperti Maha Pemaaf, seperti Maha Pengasih. Maka kita berbuat baik sesama manusia kerana kita mengikut sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala yang baik. Itu dari sudut yang lain juga. Dan seperti mana kita mengetahui bahawa baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Barang siapa yang menghidupkan malam Ramadan dengan tarawih, ulama yang lain membincangkan bukan hanya solat, ya, walaupun berdiri, siapa yang berdiri khususnya itu sembahyang malam, tetapi para ulama ada yang juga menyatakan menghidupkan secara umum walaupun bukan tarawih, dengan tadarus, dengan segala apa-apa yang mana di malam-malam Ramadan dia menghidupkan, maka diampunkan dosa-dosanya yang telah lampau. Bayangkan, tuan-tuan, inilah peluang untuk kita memohon pengampunan dari Allah Subhanahu Wa Taala, dan moga-moga dengan kita memohon pengampunan dari Allah Subhanahu Wa Taala, hidup kita lebih terurus, ya. Barang siapa yang banyak beristighfar, barang siapa yang banyak mengharapkan pengampunan dan dimaafkan dan diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka hubungannya bersama Allah itu lebih baik,
maka segala hajat-hajatnya akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka pengurusan hidupnya lebih baik. Jadi salah satu cara untuk kita memperbaiki diri kita adalah dengan kita memperbanyakkan beristighfar dan memohon pengampunan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dan inilah ganjaran yang Allah janjikan melalui nabinya sallallahu alaihi wasallam bagi mereka yang menghidupkan malam-malam Ramadan. Kadang-kadang kita disibukkan dengan jumlah rakaat, kadang-kadang kita disibukkan dengan membincangkan mengenai surah-surah, mengenai keindahan-keindahan yang lain, tapi kita lupa matlamat utama kita di malam-malam Ramadan adalah untuk kita berqiyam, untuk kita sembahyang malam penuh keimanan. Penuh keimanan ini dengan penuh mengagungkan Allah, dengan penuh percaya pada kehebatan Allah, dengan penuh pengabdian diri pada Allah, wahtisaban, dan dengan penuh memperhitung-hitungkan, sama ada memperhitungkan pahala yang diharapkan, sama ada memperhitungkan dosa-dosanya yang lalu yang diharapkan agar dimaafkan, sama ada memperhitungkan segala rahmat Allah. Jadi dengan segenap perbuatan-perbuatan hati ini, dia mengharapkan pengampunan dari Allah Subhanahu Wa Taala di malam-malam Ramadan. Dan moga-moga kita tergolong orang-orang yang tidak mensia-siakan Ramadan. Kerana apa tuan-tuan? Kerana ada sebahagian kisah para sahabat-sahabat ataupun para sahabat Nabi SAW ini, dua orang sahabat, seorang meninggal kemudian seorang lagi meninggal terdahulu. Sama-sama beriman pada Allah, sama-sama masuk Islam pada waktu yang sama, sama-sama selalu melakukan ibadah, sama-sama berjihad di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi apabila seseorang itu meninggal dunia dahulu, sahabatnya yang lain belum lagi meninggal dunia, seorang lain itu bermimpi. Dia mimpi bahawa antara dua orang ini, yang meninggal awal dan meninggal kemudian, dia mimpi yang meninggal kemudian ini merupakan orang yang lebih dekat di sisi Allah di hari akhirat. Dan dia rasa ajib, dia rasa takjub, dia rasa hairan. Dia pun menceritakan kepada Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dia agak-agak, kenapa ya Rasul? Sedangkan antara dua orang ini nampaknya macam sama aja. Status mereka di dunia ni macam sama, perjuangan mereka di dunia macam sama. Tapi kenapa bila aku bermimpi ni, adakah itu mainan tidur semata? Ataupun adakah itu satu kebenaran? Kenapa aku nampak bahawa yang seorang ini jauh lebih baik sisinya, makamnya, darjatnya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Nabi SAW menyatakan, bukankah sahabat yang seorang ini bertemu dengan Ramadan lebih daripada sahabat yang lain? Maknanya apa? Nabi nak menggambarkan bahawa orang yang diberi izin oleh Allah, yang berkesempatan masuk dalam bulan Ramadan ini, sebenarnya memperolehi satu nikmat, memperolehi satu peluang untuk dia meningkatkan darjatnya di sisi Allah, memperbaiki hubungannya, memohon pengampunan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jangan kita mempersia-siakan Ramadan. Dan seterusnya ada juga kisah-kisah daripada para ulama kita, para ahli agama kita, para salihin kita, di mana mereka ini pernah satu kali gurunya hampir kepada ambang kematian, kepada pembaringan yang membawa pada mautnya. Apabila dia hampir nak meninggal dunia, murid-muridnya semua mengelilingi dan memberikan sesuatu motivasi, memberikan dia supaya dia tidak berburuk sangka dengan Allah Subhanahu Wa Taala, menyatakan kepadanya agar berbaik sangka dengan Allah. Dan itulah merupakan sunnah ataupun kebaikan-kebaikan yang boleh kita ikut, apabila kita berhadapan dengan orang yang dalam keadaan sakarat, nazak dan sebagainya. Kita berikan nasihat-nasihat, motivasi agar mereka berbaik sangka pada Allah, pada keluasan rahmat Allah Azza wa Jalla. Jadi para muridnya pun langsung memberikan motivasi kepada gurunya, wahai guruku, engkau ni adalah orang yang banyak mengajar umat, mendidik umat, banyak ibadah, dan engkau banyak memberi manfaat kepada umat, pada agama, engkau telah berjuang untuk agama ini. Berbaik sangkalah engkau dengan Allah, pasti Allah tidak akan mempersia-siakan engkau, pasti Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan menyisihkan segala perjuangan yang telah kau berikan di jalan Allah ini. Dia memberikan semangat untuk gurunya. Kerana orang yang dalam keadaan sakarat ini pelbagai situasinya,
pelbagai ujiannya. Iblis telah berjanji kan, la aghwiyanna bani adam ma damat arwahuhum fi ajsadihim, demi kemuliaanmu ya Allah, bi'izzatika, aku pasti akan sesatkan anak Adam selama mana roh mereka berada dalam jasad. Maknanya di penghujung-penghujung nyawa seseorang itulah peluang-peluang terakhir untuk iblis untuk mengganggu dan juga menyesatkan umat manusia. Maka diganggu tentunya oleh iblis. Maka sebab itu kita sentiasa memohon untuk orang-orang yang dalam keadaan tersebut agar berbaik sangka dengan rahmat dan luasnya kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tuan-tuan, apabila murid-murid sang guru ini menyatakan perkara-perkara yang baik, sang guru itu melihat kepada murid-muridnya dan dia menjawab. Katanya, wahai murid-muridku, terima kasih. Aku faham apa yang sedang kamu lakukan semua. Kamu semua tidak ingin aku berburuk sangka dengan Allah, ya? Kamu ingin aku berbaik sangka dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kau risau, jangan kamu resahkan. Hidup aku ini bukan kerana amal-amal yang lain, bukan kerana perjuangan-perjuangan ilmuku, tetapi aku ini sekurang-kurangnya telah masuk dalam hidup aku ni Ramadan demi Ramadan. Sinina ba'da sinin wa a'waman ba'da a'wam. Tahun demi tahun aku masuk dalam Ramadan. Tahun demi tahun aku berpeluang untuk tarawih. Tahun demi tahun aku berpeluang untuk tadarus dalam bulan Ramadan. Aku yakin dan aku berbaik sangka bahawa Allah Subhanahu Wa Taala tidak mungkin akan mempersia-siakan, bahawa Allah Subhanahu Wa Taala tidak mungkin akan menjadikan pengakhiranku di dunia ini maupun nanti di akhirat sebagai pengakhiran yang tidak baik. Jadi pengajarannya apa lagi tuan-tuan? Kita dapati bagaimana yang kita sebut hanya jauh hari mengenal manikam. Orang-orang yang betul-betul menghargai Ramadan, dia tahu nilai erti Ramadan. Seorang sahabat ditinggikan darjatnya lebih daripada sahabat yang lain kerana bertemu dengan Ramadan. Seorang lagi ilmuwan, dia berbaik sangka dengan Allah Subhanahu Wa Taala di penghujung hayatnya. Kerana apa? Kerana dia bersandarkan dengan amalan-amalannya yang masuk keluar bertahun-tahun dalam Ramadan. Jadi antara pengajaran dari kisah ini, selain daripada kita mengagungkan Ramadan, kita juga perlu mengagungkan orang-orang tua kita, ya, tuan-tuan, ayah, ibu kita, datuk nenek kita. Mereka ini sekurang-kurangnya telah masuk dalam Ramadan lebih daripada kita. Dah 60 tahun, dah 70 tahun, dah 80 tahun. Bermakna mereka dah masuk keluar Ramadan ni daripada zaman kampung lagi, ya, daripada zaman kasih-kasih kuih kat jiran tetangga, pergi ke zaman ini, zaman itu. Mereka dah tadarus, mereka dah qiyamul lail, mereka dah bertemu Lailatul Qadar tu mungkin kalau Allah rezekikan dah berkali-kali dah mereka bertemu. Maka oleh yang demikian, sekurang-kurangnya apabila kita masuk dalam bulan Ramadan, kita menghargai Ramadan dan juga kita menghargai orang-orang tua kita yang telah masuk keluar dalam Ramadan ini berulang kali, sehingga kita menghormati mereka, sehingga timbul rasa tawaduk, rasa rendah hati, rasa tahu meletakkan di mana posisi kita bila berhadapan dengan orang-orang yang lebih tua, kerana sekurang-kurangnya mereka telah masuk keluar dalam bulan Ramadan lebih daripada diri kita. Jadi inilah sebagai pembuka bicara kemuliaan-kemuliaan. Moga-moga kita dapat menghargai bulan suci Ramadan. Moga kita terus dapat menghidupkan bulan Ramadan, ya, Al-Mubarak ini di dalam rumah kita. Tanyalah orang-orang tua kita, ya, yang tak sempat kita menziarahi ni, tanyakan kabar mereka, dengarkan suara mereka. Kalau ada video conferencing ke, ada Zoom ke, ada WhatsApp call, video, lihat dan tatap wajah mereka. Sekurang-kurangnya ini juga perkara-perkara yang boleh kita hidupkan di dalam bulan suci Ramadan Al-Mubarak. Tuan-tuan yang saya hormati, membaja hati, itu tajuk kita pada malam ini yang diberikan oleh para asatizah daripada Masjid Al-Istighfar. Membaja hati. Bila kita sebut tentang membaja ini, selalu kita faham dia adalah satu proses. Membaja ni bukan tiba-tiba kita baja terus jadi, tidak. Bila kita sebut tentang membaja, tentu kita sebut ada benihnya, tentu kita sebut ada masanya, ada prosesnya, ada hasilnya untuk dituai, untuk dijaga, untuk kita mengurusnya dan sebagainya. Jadi kalau hati ini, kalau kita kata nak membaja tanaman, kita tahulah, ya, kita nak fertilize pakai fertilizer, pakai baja. Tapi kalau nak membaja hati ni tuan-tuan, apa yang boleh kita lakukan? Saya nak ambil beberapa pendekatan pada malam ini. Moga-moga kita semua dapat, ya, mengambil manfaat daripada tajuk di malam yang diberikan ini. Baik, pertama,
untuk kita membaja hati, ya, ataupun kita mengobati hati untuk menjadi hati yang nafsul mutmainnah, hati yang tenang, hati yang Nabi SAW sebutkan kalau baik-baik seluruhnya. Pertama, saya nak syorkan untuk kita membaca Al-Quranul Karim. Kita banyak membaca Al-Quran, kita banyak menghayati maknanya, kita banyak menyandarkan kehidupan kita dengan segenap apa yang diajarkan dalam Al-Quran. Sama ada dari segi pembacaan, paling minimum pun dari segi pembacaan, tuan-tuan. Ya, siapa yang membaca Al-Quran walaupun susah, walaupun tak boleh lah merangkak-rangkak. Kalau zaman sekarang ni lagi kita baca dekat Zoom lah, kalau dengan berguru tu kan, dekat aplikasi online. Kita tadarus pun online, tak apalah, ya. Moga-moga dapat pahala baca, dapat pahala bersusah-susah nak online ni. Kerana SAW baginda kita pernah sebut, pernah bersabda, barang siapa yang membaca Al-Quran dalam keadaan susah, dia dapat pahala membaca Al-Quran dan dia dapat pahala membaca Al-Quran dalam keadaan susah. Atas kesusahannya pun dia dapat. Dia merangkak-rangkak kan, dia tu agaknya apa orang kata Pentium 5, lambat sikit ke, tak boleh nak faham, tak boleh nak sebut, lidah dia dah keras sangat lagi-lagi, ya, tiba-tiba tahun ini dia kena jadi imam pula kat rumah. Janganlah kita terus kita memperlekehkan, ya. Yang kita sebutkan tadi bukan sedapnya sahaja yang dilihat kalau menjadi imam, bukan kebenarannya, bukan ayatnya, bukan rakaatnya, tapi imanan wa ihtisaban. Barang siapa yang hidupkan malam Ramadan dengan penuh keimanan dan penuh perhitungan itu. Jadi tuan-tuan, pertama membaca Al-Quran. Nabi SAW kalau dalam bulan Ramadan itu pernah riwayat menyatakan sampai khatam 2 kali pun di akhir hayatnya. Kalau biasa-biasa pada dalam bulan Ramadan juga Rasulullah SAW akan bertadarus lah istilahnya bersama Sayyidina Jibril alaihissalam. Dalam sebuah hadis ada Nabi pernah bersabda, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, tidak berhimpun sesuatu kelompok manusia di rumah Allah melainkan diberikan as-sakinah, diberikan ketenangan, malaikat pun mencatat nama-nama mereka, ya, malaikat mengenali diri mereka. Tapi itu kalau di rumah-rumah Allah. Jadi kalau kat Zoom ni macam mana ni kita tadarus, kalau dekat rumah-rumah kita sendiri ni macam mana? Moga-moga tergolong jugalah, kerana barang siapa yang istiqamah melakukan satu amal ibadah kemudian dia dihalangi oleh sesuatu, moga-moga dia juga mendapat ganjaran di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi baca Al-Quran, baca dengan pengertian, baca dengan penghayatan, yang mana kisah-kisah dalam Al-Quran itu kita lihat apa yang boleh kita sandarkan diri kita daripada kisah para Nabi-Nabi. Ada yang minat daripada segi bacaan dan tarannum dan juga qiraatnya, silakan. Ada yang nak cuba hafal Al-Quran, silakan. Ada yang mula nak membaca alif beta pun tak apa. Yang penting kita menghidupkan Al-Quranul Karim, ya. Kita bertadarus online ke, diri sendiri ke, dengan keluarga, kerana itu yang dikatakan pembacaan hati sesuai dengan tajuk kita. Salah satu pembacaan hati kita adalah mendekatkan diri dengan Al-Quranul Karim, ya, menjadikan Al-Quranul Karim sebagai panduan hidup kita, kala sedih, kala kita gembira. Macam-macam cara kita boleh buat. Kalau untuk anak-anak kita, dulu saya selalu syorkan, kalau anak-anak kecil khususnya, macam mana nak timbulkan minat untuk anak-anak kecil khususnya dengan Al-Quran. Kita belikanlah Al-Quran yang berwarna-warni, kan? Belikan Quran yang ada warna-warni, ataupun kalau kita ada gadget, kita gunakan gadget kita dalam pembacaan Al-Quran, ya. Kerana mereka tengok YouTube, mereka belajar semua nampak gadget warna-warni. Sekali kena Al-Quran tak ada warna, tak ada apa-apa, kadang-kadang boleh hilang minat lah. Tapi dalam masa yang sama kita kena pantau lah bagaimana diri seorang anak. Ada yang auditory learner, ada auditory learner kita sebut orang yang kalau dipuji kan, dengan audio tu kan, dia kena puji, dia suka. Jangan cakap anak-anak kita pun, bini-bini, suami-suami pun, mak haji, pak haji pun kadang-kadang kalau macam demikian dipuji, dia lebih semangat. Kita kasih rangsangan, kasih semangat, bang, tadi abang jadi imam tu, Masya Allah, saya terasa lah, kalau lah itulah akhir hidup abang kan, Masya Allah. Pujilah dia, puji untuk seseorang tak jadi masalah, asalkan dia ada semangat untuk membaca Al-Quranul Karim, ya. Dan ada kala anak kita ni dia visual learner tu, yang saya kata dia nampak mata dia nak kena ada warna-warni sikit. Belilah flashcard kala-kala alif bata yang ada binatang punya, alif ada apa, alif ada gambar apa, ba ada gambarnya,
tak ada gambarnya, tak tufahun, ada gambar apple dan sebagainya. Itu juga saya selalu syorkan. Pokoknya kita menjadikan kehidupan kita ini dekat dengan Al-Quranul Karim. Kita menjadikan Al-Quran ini sebagai penawar duka kita. Ada yang cari doa-doa daripada Al-Quran. Agaknya kita nak pakai tema doa. Kita tak nak ambil kisah-kisah. Kita nak pakai tema tapi daripada sudut doa pula. Cari doa apa? Doa Nabiullah Ibrahim. Contohnya, Rabbi ja'alni muqimas salah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Itu yang kita nak hafal, itu yang kita nak bincangkan dengan keluarga. Sayyidina Ibrahim alaihi salatu wassalam ini bukan calang-calang orang. Sayyidina Ibrahim ini orang yang daripada usia muda telah mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala, ya, sampai semua berhala-berhala dia diperintahkan untuk lakukan sesuatu, dia lakukan, sampai-sampai Sayyidina Ibrahim ini diperintahkan untuk meninggalkan anaknya Sayyidina Ismail di tanah yang gersang, tanah yang tak ada apa-apa, dia tinggalkan. Kemudian apabila Allah perintahkan untuk sembelih, tuan-tuan, untuk sembelih anaknya, tuan-tuan, itu satu perintah yang berat, ya. Dia tanya pandangan anaknya, wahai anak andaku, apakah yang kau lihat, apakah pandangan kau? Fanzur madza tara, ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Kata anaknya, wahai ayahandaku, dalam ayat yang sama, tak payah ayat seterusnya, menandakan apa? Anaknya tak banyak berfikir. Langsung anaknya jawab, wahai ayahandaku, laksanakan apa yang kau diperintahkan, dan saya kau akan dapati aku daripada kalangan orang-orang yang sabar. Maknanya apa di sini, tuan-tuan? Maknanya Nabi Ismail pun anak yang soleh. Disuruh sembelih, disuruh mengorbankan dirinya, dia sanggup. Jadi seorang ayah yang sanggup mengorbankan anak, seorang anak yang sanggup, ya, disembelih. Masing-masing ini bukan calang-calang orang, nabi-nabi Allah, dan masing-masing telah menunjukkan bukti keimanan mereka untuk sanggup berjuang di jalan Allah. Tapi yang jadi doa, yang jadi rintihan, yang jadi harapan seorang Sayyidina Ibrahim tu apa, tuan-tuan? Rabbi ja'alni muqimas salah. Nampak tak? Wahai Tuhanku, jadikanlah aku orang-orang yang mendirikan solat. Mendirikan solat dengan sembahyang lain. Kalau sembahyang tarawih sampai 20 rakaat pun, tapi lepas tarawih boleh marah-marah. Itu orang yang buat sembahyang. Tapi orang yang mendirikan solat ini beza, ya. Dalam istilah-istilah Quran ni muqimas salah. Dia bukan wailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Dia betul-betul mendirikan sembahyang. Dia faham sujudnya ini menjadikan dia orang yang rendah diri. Dia faham bahawa sembahyangnya ini menjadikan dia orang yang bersih zahir dan batin. Dia faham sembahyang ini pengabdian pada Allah. Dia faham bahawa berjemaah ini ada adab-adabnya, saling bantu-membantu, dan dia aplikasikan dalam kehidupannya bersama keluarga, bersama masyarakat. Itu dia orang-orang yang mendirikan sembahyang. Jadi Sayyidina Ibrahim, tuan-tuan, yang merisaukannya adalah, yang menjadi harapannya adalah agar dirinya dan anak keturunannya menjadi pendiri-pendiri solat. Rabbi ja'alni muqimas salah, Rabbi ja'alni muqimas salah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Dan daripada keturunanku juga orang-orang yang mendirikan solat. Siapa daripada keturunan Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam? Daripada keturunan Nabi Ibrahim ini bukan hanya Nabi Ismail alaihi salatu wassalam, tapi Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi makbul doa Sayyidina Ibrahim. Jadi tuan-tuan, dalam malam-malam Ramadan ini, walaupun kita bukan berada dekat masjid, walaupun kita kata atmosphere, ambience dia tu tak nampak, kita beriman kepada Allah, kita sujud pada Allah. Jadi bukan kepada ambience lah. Ambience tu kalau ada tu cantik lah, kan? Tapi kalau dah tak ada, kita bila berdoa di malam-malam ni, kita bermunajat di malam-malam Ramadan ini, kita yakin bahawa Allah Subhanahu Wa Taala akan mendengarkan doa-doa kita, khususnya pada malam-malam Ramadan ini. Nafahat wa jawais wa ataya, ulama sebut. Dia sebagai nafahat, sebagai hembusan-hembusan tu rahmat Allah tu. Dia punya, orang kata tu airborne lah. Dia, rahmat Allah ni, dia punya meluasnya tu airborne. Semua mendapat hembusan-hembusan rahmat Allah Azza wa Jalla. Baik tuan-tuan yang saya muliakan dan saya hormati, maka kita boleh jadikan doa-doa dalam Al-Quran itu sebagai perkara-perkara yang ingin kita kecapi dalam bulan Ramadan. Cari, okey, hari ini doa Sayyidina Ibrahim. Kita yakin Sayyidina Ibrahim ni orang soleh, anaknya orang soleh. Tetapi dalam kesolehan mereka masih risaukan agar menjadi pendiri-pendiri sembahyang. Bayangkan, ya tuan-tuan. Jadi kita tengok bagaimana pemikiran para nabi kita.
walaupun imannya dah kuat. Kalau kita kan, iman kita kalau dah kuat tuan-tuan, anak-anak kita kalau dah hafiz Al-Quran, kalau dah orang kata tu imam dekat masjid, anak-anak kita kalau memang orang-orang hebat, mungkin kita tak apa, aku dah tak heran, tak kisah, dia tahu jalan sendiri, dia punya sembahyang lagi banyak daripada aku. Tapi Nabi Ibrahim, walaupun anaknya Nabi Ismail, seorang yang pendiri sembahyang macam tu pun tuan-tuan, tapi Nabi Ibrahim mendambakan agar anaknya menjadi pendiri-pendiri sembahyang, pendiri-pendiri solat. Bahkan bukan Nabi Ibrahim aja. Idh hadara Ya'qub al-mauta idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Nabi Ya'qub pun sama dalam keadaan kerisauannya pun, dalam kematian tu nak sampai kepada kematiannya, ma ta'buduna min ba'di, apa yang kau akan sembah selepasku wahai anak-anakku. Jadi para nabi-nabi kita ni, dia risaukan tauhid, dia risaukan keesaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk anak-anaknya dapat warisi. Sebab itu kalau kita tarawih walaupun surah Ikhlas ni tuan-tuan, walaupun kita tarawih dengan surah Ikhlas lah, kita katakan tak apalah, bagi mereka yang beginner tu tak apalah, tapi kalau bagi yang dah expert tu, takkanlah surah Ikhlas kan. Kalau dah expert tu pegang Quran pun boleh, sembahyang sunat, taruh kat atas meja pun boleh. Kalau dah hafiz tu boleh tukar-tukar lah. Tapi kalau orang yang pertama-tama kali tu, kasih semangat kan, baca surah Ikhlas pun tak apa. Jangan memperlekehkan surah Ikhlas tu sepertiga Al-Quran. Ikhlas itu maknanya bukan ikhlas orang Melayu faham ikhlas saja. Ikhlas dia boleh banyak makna tuan-tuan. Antara makna ikhlas adalah seseorang yang bersih semata-mata, khalisan liwajhillah. Dia semata-mata menumpukan, tidak lain, khusus kepada sesuatu. Tak ada niat-niat lain. Ikhlas. Dan ikhlas pula juga membawa makna tulus kan. Dia tulus sesuatu. Jadi surah Al-Ikhlas ni membincangkan tentang tauhid kepada Allah, tak membincangkan tentang benda-benda lain-lain. Menjadikan kita ni tulus mengabdikan diri pada Allah, mengenal Allah. Tak ada cerita tentang kisah Bani Israel, tak ada cerita tentang apa syurga neraka, tak ada cerita apa-apa. Ikhlas betul-betul menumpukan kepada keesaan Allah Subhanahu Wa Taala, dan juga tulus di dalam menyangkal segala kesyirikan daripada kita memahami akan sifat Allah Subhanahu Wa Taala, sifat apa namanya, keesaannya pada zat, pada sifat, pada perbuatannya. Itu surah Ikhlas. Jadi kita jangan remeh-remehkan lah kan. Baca surah Ikhlas tak apa, cepat juga habis kan tarawih kita. Baca surah Al-Ikhlas tu'dilu thulutsal Quran. Ada seorang sahabat pernah, dia selalu baca surah Ikhlas. Jadi lepas sembahyang aja dia jadi imam, habis baca surah dia baca surah Ikhlas, habis baca surah dia baca surah Ikhlas. Sampai sahabat-sahabat lain pun nak tahu juga, mereka bawa kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam isu ini. Mereka tanya, ya Rasul, fulan ini dia selalu baca surah Al-Ikhlas lepas sembahyang, kenapa? Jadi Nabi SAW langsung bertanya kepada sahabat tadi, wahai fulan, kenapa kamu ni lepas sembahyang, kamu ni baca surah lain, asyik baca surah Ikhlas saja, asyik baca surah Ikhlas saja. Jadi jawab orang tu, kerana aku cintakan surah Al-Ikhlas. Nampak tuan-tuan, cinta surah Al-Ikhlas. Jadi kalau kita ni rasa kita cinta surah Al-Ikhlas, ataupun kita dalam malam-malam tarawih ni, rakaat pertama Alhaakumut Takatsur, rakaat kedua surah Al-Ikhlas, rakaat pertama surah Al-Qadar, rakaat kedua surah Ikhlas. Jadi jangan, itu bukan nak mark, oh ni jadi aku ingat dah rakaat kedua. Itu satu cara lah untuk nak mark kita dah rakaat kedua. Tapi selain daripada itu apa? Selain daripada itu, supaya kita timbul juga rasa cinta kepada surah Al-Ikhlas, surah yang membincangkan sifat Allah Subhanahu Wa Taala semata-mata, tidak ada benda lain, itu ikhlas. Itu memberikan tumpuan kepada Allah. Surah yang menceritakan tentang keesaan Allah dan tidak ada mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu inti daripada surah Al-Ikhlas. Jadi tuan-tuan yang saya hormati dan saya muliakan, surah Al-Ikhlas ini yang kita sebutkan juga, jangan kita memperlekehkan. Nabi menjawab kepada sahabat tadi, oh kau cintakan surah Al-Ikhlas, hubbuka iyyah, cintamu kepada surah Ikhlas itu yudkhilkal jannah, cinta engkau kepada surah Ikhlas itu yang memasukkan engkau ke dalam syurga. Jadi tuan-tuan, kita malam-malam Ramadan ni, kalau kita kata beratlah nak tadarus, penatlah nak tarawih, bagi mereka yang berjinak-jinak, baca surah Ikhlas pun tak jadi masalah, ya. Kalau mereka yang tak boleh bertadarus, kita baca surah Al-Ikhlas, ngaji yang ringkas-ringkas, ya.
Pokoknya kita hidupkan malam Ramadan. Jadi itu yang pertama tuan-tuan, apa dia? Dalam kita nak membaca hati, kena banyak membaca Al-Quranul Karim. Ini bulan Ramadan, bulan diturunkan Al-Quran. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Kami turunkan Al-Quran di malam Al-Qadar. Dalam ayat yang lain, Syahrul Ramadan allazi unzila fihi Al-Quran, suratul Baqarah. Bulan Ramadan diturunkan Al-Quran. Dalam ayat yang lain, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Inna kunna munzilin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Al-Quran ini ada banyak penurunan. Ada daripada Allah ke Lauhil Mahfuz, daripada Lauhil Mahfuz ke langit dunia, daripada langit dunia kepada Nabi SAW. Jadi setiap turunan ini mempunyai ayat-ayat yang menceritakan. Tetapi ulama menceritakan bahawa turunan daripada langit dunia kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam itu yang kita sambut 17 hari bulan Ramadan, nuzulul Quran. Turunan daripada Lauhil Mahfuz ke langit dunia itu yang disebutkan pada malam Lailatul Qadar, di mana diberikan ketetapan-ketetapan. Qadar ini bukan hanya makna istimewa, special, bukan hanya makna sempit dengan para malaikat, tapi qadar diberi ketetapan dan ketentuan dalam kehidupan manusia. Diletakkan hukum-hukum, diletakkan takdir-takdir, kadar-kadar tertentu. Fiha yufraqu kullu amrin hakim, kan? Jadi ini semua terjadi pada bulan Ramadan. Jadi bulan Ramadan tak boleh lari tuan-tuan. Bulan Ramadan tak boleh lari dengan 3 elemen: siam, qiyam, Al-Quran. Siam, puasa kita yang kita kendalikan tadi, nafsu kita, kendalikan makan minum, perkara yang asas kita kendalikan dalam hidup kita. Maka itu melatih kita untuk mengendalikan benda lain. When you are able to control the basic fundamentals and necessities in your life, insyaAllah you'll be able to control. You are in control of everything else. Pasal apa? Makan, minum ini basic fundamental manusia. Itu kalau kita dapat jaga, dapat kontrol latihannya, perkara-perkara yang lain pun kita boleh, insya-Allah taala. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala mensyariatkan itu bukan untuk kita saja, tapi umat-umat terdahulu pun. Cuma umat terdahulu mungkin tak ada sahur macam mana kita sahur, ya. Jadi sahur pun ada keberkatan dia, kan tuan-tuan. Keberkatan sahur ni kita beristighfar juga selepas sahur, mustaghfirina bil ashar, orang-orang yang beristighfar lepas pada waktu-waktu pagi sahur. Jadi tuan-tuan yang saya hormati dan saya muliakan, antara keberkatan sahur ni, jangan cakap saya ni tak lapar lah, tak apalah, tak payah bangun. Walaupun seteguk air ke, makan kurma pun bangun sikit. Kita didik, kerana keberkatan dia adalah para malaikat dan Allah Subhanahu Wa Taala akan mencurahkan rahmat bagi orang yang membangun pagi, di sahur pagi, dia makan ataupun dia berzikir. Peluang untuk dia qiyamul lail. Bagi siapa yang tak qiyamul lail, kan peluang untuk bangun qiyamul lail. Bagi siapa yang tak sempat zikir malam, tak sempat hidupkan malam, itu dia duduk depan meja makan, kan dia bersyukur, masya-Allah, bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar, bismillahirrahmanirrahim, kan dia baca doa, semua itu kan dia berzikir juga. Membezakan puasa kita dengan puasa-puasa umat terdahulu. Jadi sahur juga di antara keberkatan, memberikan kita tenaga nanti bila satu hari kita nak keluar ataupun pergi bekerja. Jadi banyak keberkatan sahur. Memberi peluang untuk isteri, untuk suami menyediakan. Tak semestinya isteri, ya tuan-tuan. Kenapa berkat sahur? Berkatlah sahur pasal suami, hasil tangan suami yang buatkan roti, yang buatkan telur, yang sapukan mentega. Kan berkat menyediakan sahur. Jadi orang kata saya tak ada peluang nak menyediakan orang berbuka lah tahun ini. Kan selalu berbuka kita derma sedekah dengan orang. Man aftara sa'iman, barang siapa yang memberi makan kepada orang yang berpuasa, maka baginya pahala orang yang berpuasa tanpa mengurangi puasa orang tersebut. Dapat pahala orang puasa. Saya nak call orang nak kasih makan, boleh. Telefon, Ustaz, siapa fulan awak dah makan, dah siapkan makan. Jangan siapkan makan besok Sabtu Minggu, jangan siapkan, saya nak orderkan untuk awak. Tapi make sure order tu sampai. Takut kawan tu dia dah tak siap apa-apa, kesian makan kurma roti je. Tu pun rezeki dia. Tapi kalau tak sempat untuk nak siapkan berbuka, sekurang-kurangnya kita dapat menyediakan untuk orang bersahur. Tu satu ibadah juga. Walaupun tak dapat pahala orang berpuasa, tapi itu satu keberkatan sahur. Apa keberkatan sahur? Kita dapat siapkan untuk ahli keluarga kita makan dengan penuh kasih sayang, untuk siapkan anak-anak. Itu di antara keberkatan sahur yang digaris pandukan oleh para ulama kita. Jadi dapat doa para malaikat, dapat peluang berzikir, dapat membezakan pahala kita dengan pahala umat-umat terdahulu. Baik, jadi poin yang pertama apa tuan-tuan? Membaca Al-Quran.
Jadi saya harap dan saya seru diri saya dan saya seru diri tuan-tuan dalam kita nak memanfaatkan tajuk kita di malam ini, membaca hati, untuk kita merawat hati kita, untuk kita menenangkan hati kita ni semua, perlu kita baca Al-Quran. Tak boleh lari daripada Al-Quran. Orang yang beriman, orang yang cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang cintakan Allah Subhanahu wa taala, hidupnya mesti senantiasa dengan Al-Quran. Tak tahu baca, dengar, tak tahu dengar, ambil cerita-cerita, ambil terjemah juga, apa saja. Yang penting jangan sampai bulan Ramadan ni kita tak memperbaiki hubungan dengan Al-Quran. Kalau bulan-bulan lain tu bukan cakap tak payah baca, ya, tapi kalau dah bulan lain tak baca, bulan Ramadan pun tak baca, bulan diturunkan Al-Quran tak baca, alangkah ruginya kita, ya, alangkah ruginya kita. Cari perkara-perkara yang menarik, cerita-cerita daripada Al-Quran. Apa lagi cerita-cerita Al-Quran? Cuba tengok, tadi saya sebut tema-temanya doa-doa. Cuba tengok doa Nabiullah Yunus Matta bin Matta An-Ninawi, Yunus bin Matta. Nabiullah Yunus alaihissalam, apa doa dia tuan-tuan? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Nampak tak? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tiada Tuhan melainkan Engkau, maha suci Engkau, sesungguhnya aku di kalangan ataupun tergolong orang-orang yang menzalimi diri. Jadi Nabi Yunus ini bila masuk dalam perut ikan paus tuan-tuan, gelap perut ikan paus tu tuan-tuan, ya. Kalau kita tengok secara acidic, secara akal memang very acidic, tak boleh orang survive pun dalam perut ikan, asidnya kuat. Tapi kita nilai dengan keimanan, kita bukan nilai dengan logika, ya. Kita ni alladzina yu'minuna bil ghaib, kita orang-orang yang beriman. Salah satu keistimewaan kita beriman dengan perkara yang ghaib, Allah perkara yang ghaib, syurga neraka perkara yang ghaib. Jadi Nabi Yunus ini masuk dalam perut ikan paus tuan-tuan. Bila masuk dalam perut ikan paus ini, kita kata tak ada masalah yang lebih teruk lah macam tu. Kalau Nabi Ayub tak ada penyakit yang lebih teruk. Kalau Nabi Ibrahim tak ada pengorbanan yang lebih teruk. Jadi mereka-mereka ni semua dapat ujian-ujian yang besar dari sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa yang mereka lakukan? Nabi Yunus dia tak salahkan, ya Allah, aku ni nabi, seorang nabi, aku ni seorang rasul, kenapa kau uji aku sampai masuk dalam perut ikan? Bukan aku keluar daripada umatku, daripada kaumku, mereka yang menghalau, mereka yang tak nak dengar. Bukan aku tak berdakwah, aku berdakwah. Bukan aku yang minta keluar daripada kapal ini, mereka yang suruh aku turun dari kapal. Bukan aku minta dimakan oleh seekor ikan, dia yang nak makan aku. Jadi Nabi Yunus dia tidak menyalahkan orang lain. Itu satu sikap yang perlu kita belajar dari para nabi kita. Apa dia sebut? Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Aku di kalangan orang-orang yang zalim. Jadi bila kita beristighfar, kita munajat pada Allah, kita hamparkan diri kita, kita serahkan diri kita kepada Allah, mohon pengampunan dari Allah, di situ Allah berikan jalan dalam setiap permasalahan kita. Bila mana kita telah menyerahkan diri kita kepada Allah, memohon pengampunan dan juga mengharapkan rahmat Allah, merasakan kekurangan diri, merasakan perlunya kita kepada Allah, fakirnya kita dalam hidup ini, lebih-lebih lagi dalam malam-malam Ramadan seperti ini tuan-tuan, ya. Kita doa, kita hidupkan. Ini merupakan baja hati kita, insya-Allah, ya. Jadi Al-Quran. Kedua, antara perkara yang ingin saya kongsi tuan-tuan adalah mengingati mati. Orang kata Nabi SAW, akthiru min zikri hazimil ladzat. Nabi bersabda, perbanyakkan mengingati pemutus kelazatan, pemutus nikmat. Apa tu pemutus kelazatan dan nikmat? Adalah kematian. Kematian ni semua orang akan lalui. Yang sakit, yang sihat, yang tua, yang muda, semua pasti akan melalui. Wala nabluwannakum bi syai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwal wal anfus. Jadi semua orang pasti akan diuji dengan kematian. Kalau bukan kematian orang yang kita sayang, kematian diri kita sendiri. Jadi ini namanya kehidupan. Tapi bagaimana kita gagahi, kita istiqamah dalam perkara yang baik. Salah satu cara, kenapa kalau kita takut mati tu, kenapa? Semua orang kebanyakan takut mati. Tapi tidak semua orang soleh, para ulama, mereka kadang-kadang ni tak rasa takut mati macam kita takut mati. Kenapa? Kerana persediaan mereka. Kerana mereka menganggap bahawa hidup ini betul-betul sementara. Kerana mereka yakin walaupun mati ada sakaratul maut, ada yang namanya sakarat, ada yang namanya satu kesakitan. Innal maut la sakarat, satu benda yang memabukkan, yang betul-betul sakit. Ada dia punya nazak, ada dia punya tarikan dia,
rentapan dia. Malah sebahagian riwayat Bani Israel pernah mati 100 tahun dahulu, kemudian didatangi oleh orang soleh untuk menghidupkan kembali. Ini cerita dalam riwayat yang sahih, tuan-tuan. Dia bawa orang ni kepada satu kuburan, dan dia katakan, kau nak tahu tentang kematian? Kita tanya orang mati. Nampak macam bergurau, but that is the best experience lah, kan? How would you know what is the death, what is the pain of death, unless you ask from someone who encounters death themselves. Jadi dia hidupkan, dia doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk hidupkan orang yang dah mati. Orang ni pun bangun. Bila orang ni bangun, dia bertanya kepada fulan ni, macam mana kematian? Fulan ni kata, aku ni dah 100 tahun mati. Luka sakit kematian tu dah lepas 100 tahun pun aku masih rasa sampai sekarang ni. Jadi tuan-tuan, dia bukan satu benda yang kita boleh anggap ringan lah, ya. Kita luka dekat tangan 2-3 hari dah baik, ya. Luka aksiden ke apa kan, seminggu 2 minggu dah kering, dah baik. Ini 100 tahun masih rasa sakit lagi. Itu gambaran kematian. Tapi orang yang soleh, dia walaupun ada sakarat, walaupun ada gambaran yang berat, tapi orang yang baik di sisi Allah, kadang-kadang dia dapat husnul khatimah seperti dia tidur aja. Dia tidur dalam kebaikan, dia meninggal dunia tanpa sakit dan sebagainya. Kerana dia tahu bahawa itu adalah pertemuan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia akan pergi ke satu alam yang lain, alam barzah. Dan alam barzah itu adalah alam yang mana dia akan dilihatkan, ditunjukkan keadaannya di akhirat bagaimana. Dia akan bersama dengan Tuhannya. Dia akan bersama, berkumpul dengan ahli keluarganya, dengan para gurunya. Jadi di situ ada kemanisan di dalam kematian. Jadi kita banyak mengenang perkara ini. Kalau kita mengenang kekayaan, belum tentu kaya walaupun usaha kita macam mana pun. Kalau Allah kasih, ya. Kalau kita mengenang tentang sesuatu benda di masa akan datang, kadang-kadang dia datang, kadang-kadang dia tak datang. Tetapi kalau kita kenang tentang kematian, dia pasti akan datang. Sebab itu, maut ada kalanya dalam Al-Quran disebut perkataan maut, ajal, ada kalanya disebut perkataan yakin, hatta ya'tiyakal yakin. Sembahlah Tuhanmu sehingga datang kepada kamu keyakinan. Orang salah faham. Orang baca ayat ni, dia kata, aku dah tak payah sembahyang lagi macam korang belum yakin. Allah sebut sembahyang, u'bud rabbaka, sembahlah Tuhanmu sampai kau dah datang yakin. Kalau dah datang yakin, dah tak payah sembah lagi, dia kata. Na'udzubillah. Ni satu pemahaman yang salah. Tapi maksud ayat itu adalah sembah Tuhanmu sampai datang kematian. Jadi kita dalam pengabdian, dalam ibadah pada Allah. Kerana apa pasal keyakinan disebutkan mati tu yakin? Pasal mati tu pasti jadi. Yakin kita dia benda jadi. Yang lain belum yakin jadi. Kamu masuk skim cepat kaya, kamu melabur sini, melabur sana. Belum tahu kaya. Kamu ada alat canggih yang akan menjadikan kamu sihat, belum tahu apa sembuh. Tak yakin. Belum ada kepastian keyakinan. Tapi mati, kamu buat apa pun, semua orang akan menghadapi kematian. Sebab itu kita kata, "U'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Sembahlah kepada Tuhanmu sampai datang hari kematian. Jadi bukan bermakna, sekali-kali bukan bermakna orang yang dah yakin tak payah sembahyang, tidak. Tapi maknanya, sembahlah diri, sembahlah Tuhanmu, sembahlah dan abdikan dirimu kepada Allah Subhanahu Wa Taala sehingga datang kematian. Dan ayat dalam yang selalu kita dengar Jumaat, khutbah Jumaat yang kita rindui, pesanan-pesanan yang kita rindui, kita selalu dipesan oleh khatib, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Dan janganlah kamu mati melainkan kamu dalam keadaan orang yang Islam. Apa pula maksudnya di sini? Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Janganlah kamu mati melainkan kamu dalam keadaan Islam. Takkan kita nak jawab, ya Allah, mana aku nak mati? Bukan aku boleh pilih bila aku nak mati, kan? Tetapi maknanya di sini adalah senantiasa di dalam ligar ataupun batasan Muslim, batasan orang yang menyerahkan dirinya pada Allah. Muslim, submitting yourself to Allah. Senantiasa dalam batasan orang yang tidak melanggar perintah Allah, melakukan segala perintah Allah, menjauhi dari segala larangannya. Senantiasa sehingga datang kepada kamu kematian. Hatta wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jadi saya kira dua perkara ni sangat-sangat hebatlah tuan-tuan. Untuk kita membaja hati kita,
Dua perkara ini sahajalah yang saya sempatkan pada malam ini. Yang pertama, membaca Al-Quran, mengkaji Al-Quran. Yang kedua, memperingati akan kematian. Mohon husnul khatimah, mohon agar keluarga yang ditinggalkan menjadi orang-orang yang dibela oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita bijak dalam mengenang dan dalam merancang dan dalam memotivasikan diri kita menjadi hamba Allah yang soleh melalui mengingati kematian, insya-Allah hati kita akan tenang, ya. Nak gaduh-gaduh dengan orang pun tak apalah, kita pun akan mati, kita akan bertemu dengan Allah Azza wa Jalla, kita akan dipersoalkan di mahkamah, kita akan berat berada di alam barzah, kita akan berat berada di mahsyar, kita akan nanti di timbangan neraca, kita akan nanti berhadapan di yaumul hisab. Jadi kita jadi orang yang pemaaf. Kan? Banyak motivasi. Kita puasa, motivasi untuk tak marah. Kita puasa, motivasi untuk bersifat dengan sifat-sifat Allah yang baik. Sama juga kita mengingati mati. Ni semua adalah perkara yang mengenangkan kita agar menjadi orang-orang yang baik, orang-orang yang bertakwa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita sentiasa bermohon husnul khatimah, pengakhiran yang baik. Allah yang membela diri, Allah yang membela anak-anak kita, Allah yang membela diri kita bila berada dalam alam barzah. Kalau hati ingat mati, kita tak suka mencaci. Tak suka mencaci orang, tak suka memaki orang. Kalau hati tu ada ingat mati, insya-Allah dia tak mudah mencaci maki, dia tidak mudah memperlekehkan orang dan sebagainya. Jadi saya kira cukup sampai di sini pertemuan kita. Terima kasih atas perhatian tuan-tuan, dan semoga kita menghidupkanlah malam-malam Ramadan ini dengan membaca Al-Quran, dengan mengingati akan kematian juga, dan juga kita bertarawih. Jangan kita lupakan, walaupun dengan surah Ikhlas yang kita sebut tu, surah Ikhlas saja ini sepertiga Al-Quran. Ada orang yang masuk syurga kerana cintakan dengan Al-Quran, dengan surah Al-Ikhlas. Dan surah Al-Ikhlas ni membicarakan tentang siapa? Tentang Allah Subhanahu Wa Taala, As-Samad, alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak lain, betul-betul memberikan tumpuan kepada Allah, kepada sifat Allah, kepada zat, kepada perbuatannya, dan sehingga tidak membincangkan dengan perkara lain. Itu namanya tulus ikhlas. Tulus, kita dedicate that for Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita tidak, apabila kita faham Qul huwallahu ahad, Allahus samad tadi tu kan, bila kita faham, maka kita boleh jadi orang yang ikhlas juga. Itu yang ulama sebut surah Al-Ikhlas, kerana Rasul sallallahu alaihi wasallam tak namakan dengan surah Al-Ikhlas, ya. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut Qul huwallahu ahad. Baik. Jadi terima kasih sekalian. Hidupkan malam-malam Ramadan dengan tarawih, bukan jumlah bilangan sahaja. Memang jumlah bilangan rakaat ni ada kehebatannya. Siapa-siapa yang sembahyang sunat banyak tu ada kehebatannya. Seorang sahabat bernama Rabi'ah, dia tukang ambil wuduk Nabi SAW punya air. Dia tanya Rasul kata, kalau kau nak sama-sama dengan aku dekat syurga, fa'inni ala nafsika bi kathrati sujud. Kau nak sama-sama dengan aku dekat syurga, banyak sembahyang sunat. Memang jumlah bilangan tu ada kelebihan-kelebihan dia. Tapi jangan kita jadikan jumlah rakaat surah itu sebagai pengukur kebaikan kita. Sedangkan Nabi sebut, siapa yang menghidupkan malam Ramadan dengan tarawih, man qama Ramadan, dengan sembahyang malam, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, diampunkan dosa-dosanya. Jadi jangan kita lupa, dengan penuh keimanan, dengan penuh perhitungan, itu yang kita sembah, itu yang kita sujud pada Allah, itu yang kita takbir dengan hati yang membawa keimanan, bukan hati yang ni surah tak best lah, ni surah panjang lah, dengan hati yang membawa keimanan. Jadi tuan-tuan yang saya hormati dan saya muliakan juga, bila mana di malam-malam Ramadan ini kita mengharapkan pengampunan dari Allah, kita baca Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, doa yang diajarkan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita sahur, di waktu sahur pun kita banyakkan istighfar, al-mustaghfiruna bil ashar. Ini yang menjadikan diri kita diampunkan oleh Allah, dan apabila diampunkan dirinya oleh Allah, insya-Allah rezekinya dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Insya-Allah diberikan kurniaan zuriat-zuriat yang baik. Ini yang Allah sebutkan dalam Al-Quran. Ini janji Allah tentang orang yang banyak beristighfar. Jadi marilah sama-sama kita memperbaiki hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita beristighfar, moga-moga doa kita dikabulkan oleh Allah, kerana Allah telah mengampunkan dosa-dosa kita, ya, yang begitu banyak. Kalau kita nak pikul dosa kita, nak berhadapan dengan Allah, kalau kita nak tengok berapa banyak kesalahan kita pada Allah, nescaya kita rasa malu sangat. Jadi kita ambil peluang dalam bulan Ramadan ini untuk memohon pengampunan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam malam-malam Ramadan ini untuk kita solat tarawih sekurang-kurangnya, berpuasa dengan penuh keimanan, dan juga untuk kita berdoa. Jadi tuan-tuan, sebagai akhir bicara,
Di sini Masjid Al-Istighfar juga menggalakkan tuan-tuan untuk meneruskan derma dan juga sumbangan kepada semualah masjid-masjid, khususnya tazkirah yang dibawakan oleh Masjid Istighfar pada malam ini. Boleh pergi ke UEN mereka dan kita sumbangkanlah, ya. Kita kalau ada kelebihan kita sumbangkan, dan insya-Allah tidak akan dipersia-siakan kerana Allah menilai dan melihat. Bila Allah tengok orang ini pandai mengurus wangnya, pemurah, maka akan aku beri. Orang yang bersedekah ni sebenarnya orang yang mengharap ganjaran di akhirat, kerana dia tahu tak ada orang tahu. Kalau kat tabung masjid tu orang nampak juga, orang jeling-jeling juga, ni tak ada orang nampak. Kita dengan Allah, nah, letak bagi, dan Allah melihat, dan Allah akan memberikan rezekinya kerana menilai diri kita sebagai hamba yang tahu mengurus rezeki. Bagus hamba aku ni, ya, aku berikan dia kecukupan, berikan dia harta, dia pun tidak lokek-lokek, dia pun ingat orang, maka akan aku berikan. Mentelah lagi sifat-sifat Tuhan yang telah kita sebutkan awal tadi. Sifat Allah yang tidak makan, tidak minum, tidak bersama pasangan, ini sifat-sifat Rabbani, sifat-sifat ketuhanan kita. Apa dia? Memikirkan orang, pemurah, memberikan kemaafan. Jadi kita dermakanlah, ya, kepada mana-mana sahajalah yang ada peluang. Jangan jadikan Ramadan kita ini rasa terhambat, ya, dengan keadaan kita berada di rumah seolah-olah tidak ada Ramadan buat diri kita. Jangan, ya. Bahkan orang yang sujud dan beriman pada Allah di mana-mana sahaja, dicampakkan dekat pulau pun, ya, dia beribadah sedemikian, dicampakkan di tengah masyarakat pun dia akan beribadah sedemikian. Jadi tuan-tuan, perbanyakkan melakukan amal ibadah soleh, dan selamat bersahur esok, dan juga mohon maaf salah dan silap. Terima kasih atas perhatian. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Kita akhiri dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu anna. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu anna. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma taqabbal siyamana wa taqabbal أعمالنا وتمم تقصيرنا واختم بالصالحات أعمالنا واختم لنا بالرضا والسعادة وحسن الخاتمة وحسن الخاتمة. اللهم يا قاضي الحاجات ويا شافي الأمراض ويا دافع البليات ادفع عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ya Allah, ya Tuhan kami bermohon di malam-malam Ramadan ini, ya Allah, Tuhan yang Maha Pengasih, yang Maha Pendengar, Tuhan yang menilai setiap gerak-geri hamba-Nya, Tuhan yang mana kasih sayang-Nya tiada sempadan dan batasan, yang mana kami memohon rahmat dan kasih sayang-Mu dengan kerendahan hati kami bermohon pada-Mu, ya Allah. Ampunkanlah dosa-dosa kami, ya Allah, yang menggunung tinggi, ya Allah, yang telah kami berjanji untuk tidak melakukan tapi masih lagi kami melakukannya, ya Allah, yang telah kami berulang kali memohon pengampunan pada-Mu. Kau tidak pernah jemu memberi pengampunan selama mana kami tidak jemu meminta pengampunan dari-Mu, ya Allah. Ampunkan dosa kami, dosa ibu bapa kami, guru-guru kami, mereka yang telah pergi dahulu sebelum kami, mahupun mereka-mereka ibu bapa kami yang belum sempat kami menjenguknya, ya Allah, dalam keadaan-keadaan seperti ini. Peliharalah mereka, ya Allah, dan juga belai, dan juga berikanlah mereka perlindungan. Engkaulah sebaik-baik pembela dan sebaik-baik pelindung. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Selamatkanlah umat manusia dari segala bala bencana ini. Ampunkanlah dosa-dosa kami, dan ya Allah, jadikanlah kami di kalangan hamba-hamba-Mu yang soleh. Jadikanlah kami pendiri-pendiri solat, dan dari keturunan kami orang yang mendirikan solat. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Rabbana adkhilna mudkhala sidqin wa akhrijna mukhraja sidqin waj'alna min ladunka sultanan nasira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammadin asyafi'il musyaffa' wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyyati ahli baiti ajma'in. Sallim tasliman katsiran walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah dia tazkirah dari Ustaz Nuzhan yang telah mengongsikan banyak penghayatan tentang keistimewaan bulan Ramadan. Memang kalau bulan Ramadan tu, it's all about siam, qiyam and Quran. Jadi marilah kita sama-sama menjadi orang-orang yang menghargai Ramadan. Penghayatan kadang-kala sukar untuk kita dapati seandainya kita kurang ilmu pengetahuan. Akan tetapi, janganlah kita menjadikan itu sebagai satu alasan. Kita tak boleh lepaskan peluang ini. Kalau kita rasa kita kurang ilmu, pelan-pelan kita raikan ilmu, mula belajar atau dekatkan diri dengan orang-orang yang berilmu. Pada bulan Ramadan ini jugalah kita harus cuba membaca hati. Macam mana nak baca hati? Seperti diajarkan Ustaz Nuzhan tadi. Yang pertama, kita harus dekatkan diri kita dengan Al-Quran. Tingkatkan ilmu kita dengan Al-Quran. Yang kedua, haruslah kita sentiasa reflect tentang kematian. Maksudnya, ingatkan diri bahawa kematian dan kembali kepada Allah itu pasti terjadi. Seperti firman Allah Subhanahu Wa Taala, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dari Allah kita datang dan kepada Allah lah kita akan kembali. Bila kita cekalkan diri dengan peringatan ini, kita tak akan besarkan masalah-masalah remeh yang mana kita ketahui ianya adalah sementara. Yang hakiki adalah apabila kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi penuhilah kehidupan kita ini dengan amalan-amalan yang akan memanfaatkan diri kita di akhirat kelak. Bila kita ingat puasa, kita akan tahan marah. Bila kita ingat kematian, kita akan jadi seorang yang pemaaf, insya-Allah. Baiklah, marilah kita sama-sama saksikan iklan ini. Puasa. Tak. Bismillahirrahmanirrahim. Zahra, saya nak mula ya. Buka mulut besar sikit. Saya puasa lah. Astaghfirullahalazim. Awak dah tahu awak puasa, kenapa awak datang hari ni? Tapi batal tak? Okey Cik Kak, dia macam gini. Kita kena tengok betapa perlu ataupun tidak. Kalau dia perlu, kalau contohnya keadaan Cik Kak sakit betul, gigi sakit tak boleh tahan sampai demam kan, perlu pergi. Bila pergi tu pun perlu berwaspada. Jangan sampai kita tertelan air. Kalau tertelan air sekali tak apa, kalau banyak kali boleh jadi batal puasa. Kemudian kalau situasi kedua, kalau setakat rutin sahaja untuk bersihkan gigi, saya rasa boleh tangguhkan sebelah malam lah bila kita tak puasa. Okey, clear Ramadan is a month of hope. A sacred month where Muslims around the world will have to observe fasting from dawn to dusk. Allah has mentioned in Surah Al-Baqarah verse 185, which means Ramadan is the month in which was sent down the Quran as a guide to mankind and also clear signs for guidance and judgment between right and wrong. Time for self-discipline in our ibadah. Let's do extra solat, let's do extra zikir. Increase your good deed by giving charity. Strengthen your relationship with Allah Subhanahu Wa Taala. Our devotion to Allah in the month of Ramadan should not only limited to salat and fasting. It should be reflected also in the form of actions, words and intentions. A month of repentance, reflections, asking forgiveness. A sacred month that is chosen by Allah Subhanahu Wa Taala to train believers to control their desires and enhance their spirituality. A month that teach us to have compassion toward others. Even though we'll be welcoming and celebrating Ramadan in this COVID-19 time, It does not dampen the spirit to observe fasting month by observing and celebrating it with your loved ones at home. Ramadan is here. Are you ready?
Pada malam ini kita akan mendengarkan bacaan surah Al-Insyiqaq dari Ustaz Maznan Harun. Surah Al-Insyiqaq yang mempunyai makna terbelah merupakan surah yang ke-84 di dalam Al-Quran. Ia mempunyai 25 ayat dan termasuk di dalam golongan surah Makkiyah, iaitu surah yang diturunkan ketika Nabi Muhammad SAW masih berada di Mekah. Seperti mana kita ketahui, hari kiamat itu pastinya akan terjadi. Allah Subhanahu Wa Taala memulakan surah ini dengan memberikan sedikit gambaran kejadian hari kiamat yang mana nanti bumi akan terbelah dan memuntahkan segala apa yang di dalamnya. Maksudnya di sini juga segala apa amalan dan tingkah laku kita di dunia akan dibalas setimpalnya, dan saat itu manusia akan terbagi kepada dua. Golongan yang pertama adalah mereka yang akan mengambil buku amalan mereka dari tangan kanan, dan yang kedua golongan yang akan mengambil buku rekod mereka dari belakang. Mereka yang menerima dari tangan kanannya akan berasa senang dan kembali kepada pangkuan keluarga tersayang dengan aman, manakala mereka yang menerima dari bahagian belakang akan meraung dengan penyesalan dan disiksa di api neraka. Iktibar yang saya paling gemari dari surah ini, wahai penonton sekalian, adalah untuk kita tidak mengambil ringan dengan ajaran Al-Quran atau ajaran Allah Subhanahu Wa Taala yang telah diturunkan. Surah ini membuat saya memikir, cukup ke penghayatan saya dengan Al-Quran? Marilah dengan iktibar ini saya mengajak tuan-puan sekalian untuk kita sama-sama mula meningkatkan lagi ilmu pengetahuan kita tentang Al-Quran, kerana ini merupakan pertalian kita bersama Ilahi. Semakin banyak kita hayati dan pelajari, insya-Allah semakin meningkat hubungan kita bersamanya. Dengan harapan itulah jua yang akan membantu kita di hari akhirat kelak. Marilah kita sama-sama dengarkan bacaan surah ini. Bismillahirrahmanirrahim. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه بوراء ظهره فسوف يدعو سبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون